Oke, assalamualaikum guys. Oke, cara mudah hidupkan api guys. Nah, hari ini aku ada dekat Pantai Murib. Hari ini nak bakar ni guys. Hari ini nak bakar ikan guys. Assalamualaikum, selamat malam geng. Alright, ni hari ini aku di Pantai Murib lagi geng. Macam biasa aku bersama Tuan Osman guys. So plannya hari ni, malam ni kita nak bakar-bakar, kita bakar yop. Kan ni dulu char kway teow. Char kway teow padu geng. Udang ni, udang dia. Udang dia. Tiga ekor geng. Tu dia. Jom. Tengok dia. Sampai kat sini. Sampai ke? Tengok dia udang dia. Tengok geng, udang dia. Kiri hijau dia, dah campur dah. Ha, tu dia. Ini kalau char kway teow udang galah ni padu. Bismillahirrahmanirrahim. Pedas kan. Okey. Tu dia rasa. Dia start betul. Saya tekan. Dia yang jadi gila tu lah. Panas yang. Ni. A few minutes later. Geng ni, hari ni kita bakar ikan cencaru geng. Cencaru black pepper. Ha ni. Kita masukkan sini je, ikan kat sini ya. Malam ni kita bakar guna pelopah kelapa. Kat dawai. Okey. Okey geng, dah siap. Macam ni lah. Jom kita bakar. Jom. Mari kita bakar. Baru pun dah jadi ni. So kita letak sini saja. Okey, kita tunggu dia masak pula. Bakar burger geng. Dalam mula periuk mesin ni. Ha. A few minutes later. Okey geng, jom kita angkat ikan. Ikan pun dah masak dah tu. Jom. Mari kita tengok. Guys. Ah, tu dia. Okay guys. Okay geng, dah siap dah ikan. Ikan cencaru bakar di tepi Pantai Murib. Padu. Mantap guys. Jom kita makan. Jemput makan guys. Tuan, ambil ikannya. Tarik tuan. Seorang dua ekor ni. Nyangkut. Lagi seko, lagi seko. Satu-satu dulu. Seko, mana dia? Dua. Masaklah, ada dua. Cencaru bakar, cencaru bakar. So, kita berdua je. And geng kita lain tak ada. Kita buat 4 ekor. Udah geng. Makan tepi laut guys. Cicah. Ah, bukan cicah, ini curang. Tuang guys. Tuang guys. Goncang-goncang. Dah. Bismillahirrahmanirrahim. Juicy. Tu dia. Rasa apa? Cencaru. Okay geng, jom kita try pula cencaru. Mana?
Aduh guys. Aduh rasa-rasa kayak kepo sikit. Oh, tu dia kawan-kawan. Kawan-kawan pula kejap guys. Oh, ada hidup. Dah mati. Jadi asam jawanya. Jadi. Aduh. Aduh wei. Nak pekat sikit lagi. Wah. Dia pun dia pun padu dah. Pencaru cicah air asam guys. Ada tomato ni. Kurang tomato. Tomato potong. Oh betul. Kan. Kalau tomato ni. Tak ada tak? Tomato tak ada. Tak ada. Oh, betul tak teringat. Ya geng. Pada kawan-kawan semua, geng-geng semua. Terima kasih kerana menonton dan support channel aku. Kita jumpa lagi di video yang akan datang, kan? Tengok kita bakar ikan apa pula geng. Jangan lupa like, komen dan subscribe geng. Okay? Terima kasih. Bye bye. Assalamualaikum. Bye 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 bye.